Macam mana jahat pun aku bagi rezeki. Itulah kita dah, Allah tu dah beritahu kita kan, semua dia sekalian alam ni, isi-isi dia 7 lapis langit, 7 lapis bumi, yang batil ke yang hak, semuanya atas penzahiran daripada kasih sayang Allah. Jadi orang Yahudi itu dia sepupu kita. Kalau belah Nur Muhammad itu sepupu kita, saudara rapat daripada Nur Muhammad. Dan dia daripada satu benih juga, dia pun ada kita punya bangsa juga, nama daripada Adam. Ke Yahudi bukan daripada Adam. Jadi saudara kita juga. Jadi saudara Islam tu lain, saudara semanusia tu lain, saudara seroh tu lagi rapat kita. Jadi Nabi tu tadi kalau ada Yahudi tu meninggal, Nabi hormat, berhenti, berdiri, sahabat cuit tu jenazah Yahudi. Rasulullah diam, dah jauh tak nampak. Rasulullah menangis, aku sedih tak dapat Islamkan orang yang gitu. Bukan kita tujuan Yahudi tu kita fokuskan untuk lawan, hentam dia, bunuh dia, bukan. Kasih sayang untuk mengajak dia ke kita sebagai orang yang kenal diri, kenal Allah, mengenal diri, mengenal Allah, bahagia gitu. Kita akan sifat kita kasih sayang, bukan membenci. Tegas pada orang kafir, maka bukan tak betul, dia betul pun kita tegas tu pada orang kafir, asidak walau kufar tu. Makna kalau dia ada yang tak betul, yang kuku dia panjang sikit, kita kuku dia je kita ketip. Bukan semua dengan orang-orang Yahudi kita benci, bukan maksud Allah Ta'ala gitu. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'bud. Cuma kita kena cakap, aku tak sembah apa yang kau sembah. Adakah Allah suruh bunuh? Ada? Itu tadi. Nampak? Cuma kita kena faham, bila datang suruhan Allah untuk berperang, tu perang yang macam mana kita tengok. Perang yang macam mana yang Allah Ta'ala suruh zaman Nabi itu kan, perang yang macam mana. Nabi mengelak untuk perang dan macam-macam, tapi bila dia dah minta sangat, baru Allah Ta'ala suruh. Tapi kita sekarang ni peperangan yang paling hebat bukan perang yang ini. Peperangan maknanya ideologi apa? Pemikiran kita. Sebab pemikiran orang Islam sekarang, dia Islam tapi pemikiran dia tu tadi telah dimasuki oleh perpecahan pilar-pilar. Islam ni akan terpecah pada berapa? 73, hanya satu kan. Mana menunjukkan sekarang Islam, umat Islam ni terpecah, umat Nabi Muhammad ni 73. Satu je yang betul-betul, yang betul mengenal diri, mengenal Allah, itu aja yang boleh nyatukan 72 yang lah. Itu yang susah kita nak cari yang satu ni. Yang 72 dia kata aku betul, dia kata dia betul, dia kata salah, dia nak mentam dia. Sebab itulah cara Yahudi dan juga kuncu-kuncu dia untuk menjadikan Islam ni lemah. Dia tak payah perang dengan Islam. Dia cukup masukkan pahaman-pahaman dalam Islam tu supaya jadi berpilar-pilar, jadi banyak, jadi lemah tak? Jadi satu yang diterima tu, satu dia akan jadi pengikat kepada 72 yang lain. Jadi kita ni lah yang 72 hentam kita. Sebab apa? Kita sama-sama Islam ni, hentam kita. Nak dipancung kita, dia kata kita mengaku Tuhan. Dia kata ajaran kita ni ajaran manung galeng kaulah gusti lah, mengaku Tuhan lah. Dia kata kita ni begini. Tapi kita tak peduli. Kita tahu kita dah betul peduli orang lain. Kita nak nyatukan dengan kasih sayang. Kita tak pernah doakan dia untuk celaka. Kita tak balik, kita doa, ya Allah, dia tak tahu, ya Allah, engkau tu dia hamba engkau, engkau lagi sayang pada dia. Kalau kau ampunkan, kau bagi hidayah, kau bagi petunjuk dia faham, engkau lagi baik, engkau bijaksana, ya Allah. Kita pujuk Allah Ta'ala. Kita macam mana Rasulullah SAW, itu ahli sunnah wal jamaah namanya. Jadi kita duduk kat situ, bukan duduk wahdatul wujud. Pandai-pandai dia orang, dia faham ke wahdatul wujud tu? Kadang-kadang yang cakap tu sendiri tak faham wahdatul wujud. Dia kata Mansur Al-Alas, Syekh Siti Jenar, siapa lagi dia, Hamzah Al-Fansuri, dah banyak lagi ulama-ulama yang kena pancung semuanya. Dia kata ni semua ajaran sesat. La haula wala quwata illa billah. Dimasukkan tu fahaman yang salah tu tadi. Sedangkan orang yang beginilah, kalau Nabi ada orang begini yang kau kata suruh pancung ni, orang beginilah yang aku disuruh Allah Ta'ala sahabat duduk bersama orang begini.
Jadi alhamdulillah kita dibukakan, dinyatakan Allah, dijelaskan Allah, disuluh kita, diterangi, diberi keyakinan, hakul yakin kepada kita pada zaman yang banyak cacar marba ni. Masih lagi Allah bukan kita ni hebat, tapi ya bersyukurlah kita banyak-banyak kepada Allah. Yang 72 kumpulan tu yang itu pun ada susunan Allah. Memang semua tu susunan Allah. Tak ada siksa saya dekat tadi. Satu kuman halus di mana yang tak nampak ni pun semua Allah bagi makan, Allah yang hidupkan. Cuma kita kena tahu posisi kita tu, posisi dia lantaklah. Jangan posisi iblis lantaklah dia punya tugas Allah bagi. Wing kanan lantaklah dia wing kanan. Kita punya gol jagalah bola dia elok. Jadi jaga posisi kita. Jangan kita sibuk posisi orang lebih-lebih sangat. Jaga posisi kita. Posisi kita rahmatan lil alamin. Ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi rahmat kepada sekian alam. Apa dia? Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah. Barang siapa ingin dicintai Allah, ikut jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala sayyidina. Selagi kita sentiasa dapat duduk mana-mana membawa berkat, kita nak bawa watak yang memberikan rahmatan lil alamin. Walaupun kita tak macam Rasulullah sekian alam, tapi cukup untuk lengkungan yang kita ada ni, diri kita, isteri, anak-anak kita dan saudara mara kita yang cukuplah dulu. Rasulullah ni rahmatan itu tinggi sampai ke tak ada yang lebih tinggi darjat maqam Mahmud dia tu tadi kan. Kasih sayang dia tadi. Sampai umat dia belum lahir lagi pun dia dah mintakan untuk selamat umat dia. Sayang daripada umat dia. Tu. Jadi kita belum mampu itu, tak apalah, sikit-sikit dulu. Terlihat orang accident depan kita, jangan kita fikirlah anak kita ke, isteri kita ke, orang luar ke, India ke, bukan Islam, kita fikir kita terus dia pergi nak selamatkan kalau kita boleh. Jangan fikir ajar diri kita. Jangan memilih-milih kan. Sampai nanti datang betul kasih sayang sifat yang tinggi nanti. Semut pun nanti bukan kata terpijak. Kita ni duduk sini, tiba dia ikut kita pun balik rumah. Kita dengar dia menangis. Nanti kenapa kau sini tadi, daripada sini mak saya dah seolah-olah gitulah kan. Jadi kita pun nanti Allah akan tinggikan lagi sifat kasih sayang. Itu saya tak berani nak cakap, tapi kamu duduk situ akan Allah Ta'ala perlihatkan lagi Allah Ta'ala punya kebesaran. Nabi Sulaiman, Nabi macam-macam tu semua kita akan bawa rasa kasih sayang tu tinggi nanti. Rasulullah lalu tempat kuburan yang dah lama meninggal, dengar aku dalam kuburan tu menangis. Nabi berhenti ambil apa pokok yang segar, patahkan, cocok, dia doakan. Dia bukan tanya engkau siapa, tak ada. Dia terus prihatin, terus doa. Saya dia dengar menangis kan. Jadi di situ kalau orang dah jiwa dia makin kasih sayang, dia akan terbuka semua dia. Dia nak selamatkan. Jangan disebut aja orang ni ada masalah, kita dah rasa macam tak senang hati gitu. Itu kalau sebelum ni alah orang dia hantarlah masalah dia. Kita gitu, tapi bila kita dah kenal diri, kenal Allah ni, kasih sayang kita makin. Dia tak kira dia orang India ke bukan Islam, di Islam, kita tetap akan mahal. Itu mahal. Kita minta mahal, saya cakap. Jangan utamakan ilmu dulu. Utamakan Allah. Apa utamakan Allah? Kasih sayang. Jadi saya ni datang sini bukan nak bagi ilmu pengetahuan, bukan Itu terserah siapa nak. Saya datang ini kasih sayang. Utamanya ahad itu kasih sayang Allah. Untuk sama-sama kita ilahun sama mengesah. Itulah kasih sayang sebenar. Kita nak manusia kenal Allah. Itulah kasih sayang paling apa? Sebab kita dah dapat. Itulah ibu dia Allah. Jadi kita nak yang lain dapat. Kalau saya orang kaya, saya nak orang lain jadi kaya juga. Itu belum cukup sempurna lagi. Tapi kalau orang tu dah kenal Allah, kenal dia nak orang lain juga kenal, itu lagi mahal. Itu lagi mahal lagi tu. Itulah yang Rasulullah SAW ingin dicintai oleh aku, ikut jejak langkah. Apa jejak langkah Nabi SAW? Dia kenal diri, dia kenal Allah. Itu nombor satu sunnah yang paling kita kena ikut. Dicintai Allah lah tu. Baru yang lain akan, yang pilar-pilar sunnah-sunnah yang lain akan datang sendiri.
Sebab kita dah faham ibu dia. Rim motor dulu banyak pilar-pilar, tapi ibu dia di sini. Kalau pilar-pilar banyak, ibu tak ada, boleh kuat ke jadi rim? Boleh jalan jadi tayar. Jadi pilar. Pegangan tu tadi adalah asasnya adalah kenal diri, kenal. Ni sekarang manusia sekarang jarang nak menekankan ni. Bukan saya cakap yang lain tak betul. Wajarlah yang lain, tapi ini asas ibu ni, wadah ni kena, iaitu kenal diri, kena lah. Betul-betul mantap. Nabi 13 tahun ni dulu mantap. Kita apa lagi? Mungkin 60 tahun, 70 tahun belajar kenal diri, kenal Allah pun belum cukup. Tapi tak apalah, sungguh-sungguh aja. Praktiskan. Lama-lama dia akan, Allah akan hantar apa yang ilmu yang kita dah belajar, Allah akan bagi faham pada cara kita tak sedar lagi. Secara langsung nanti Allah bagi. Sebab kita nak mengamali apa yang dah ada. Kita sentiasa yakin dengan Allah ni. Allah akan yakin ni lagi. Kita lagi yakin. Ibaratnya kita datang berjalan nak menuju Allah, berlari Allah datang. Berlari nak kepada Allah sepantas kilat Allah. Kita datang peluk Allah lagi. Kita peluk nak kena Allah lagi genggam, kita jangan bagi lepas. Allah tu lebih. Allah tu mengikutkan persangkaan hamba-Ku. Jadi jangan sangka buruk dengan Allah. Allah tu lebih sebenarnya, lebih sayang pada kita lagi. Kalau kita sayang diri kita, Allah lebih sayang lagi diri kita. Jangan. Jadi apa pun kita kena Allah dahulu. Kalau kita aja sayang diri kita, tak komplit lagi. Allah tu lebih Allah tu lebih tahu. Jadi kita kena dengan Allah. Saya rasa cukuplah sekadar ni dulu, insya-Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kita dapat ni Allah berikan lagi apa? Nikmat dengan dia lah. Tak mau kita rasa terpisah dan rasa kita akan diberi rasa takut bila ada rasa diri. Itu pemberian Allah yang maknanya Rasulullah SAW tu dia memang dia buat apa pun, hidup Rasulullah tak ada merasa diri dia. Sebab Rasulullah kan berdoa, ya Allah jangan berikan aku walau sekelip mata, walaupun sesaat aku mengurus diri aku sendiri. Betul? Itu doa Rasulullah. Mana Rasulullah tu faham. Dia dah kenal diri, kenal Allah. Jadi tanda orang yang faham, dia tak mau ada merasa rasa diri, kedirian. Dia tak mau. Dia tak mau ada rasa aku ni hebat. Tadi dia tak mau ada rasa itu, dia tak nak. Dia mau rasakan Allah semuanya, dia tak nak. Itu teguh kan, latih diri kita. Dan minta Allah tu maha teguh, maha berterusan, dakwam, daim. Kita minta dengan Asmaul Husna supaya kita teguh hanya merasakan Allah. Esa nama dia, mengesakan Allah, la ilaha il, tetap mengesakan, tak ada dua je. Minta maaf ada kekurangan, terima kasih banyak atas perhatian, terima kasih, dan minta maaf ada dalam saya menyampaikan ada rasa kedirian, saya minta maaf. Wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina. Al-Fatihah.